Alright, Assalamualaikum guys. Hari ni kita orang nak buat video baru. Hari ni aku nak makan sushi dengan Awi. Millions of Australian jaws. So dah, aku rasa dah seminggu aku buat video. So hari ni baru aku update video baru lah. So aku harap korang enjoy. Jangan lupa subscribe, like dan open korang punya notification bell. So setiap kali video aku upload, korang akan dapat notification. So jangan lupa tonton, enjoy. Okay gang, hari ni aku nak makan sushi. Nampak? Nyak Shushi, wasabi shushi. Oh, jatuh. Tapi memang banyak lah ni. Aku nak makan Awi. So ni ada wasabi 3. Wasabi itu yang beli yang jatuh ni. Banyak cetai. So ini aku nak makan dengan Awi, nak makan wasabi. So Yang wasabi aku nak makan banyak tu. okay lah. Kedua ke satu? Okay, Wasabi. kita makan dulu. Baca doa. Bismillah. Amin. Okay. Nak buka wasabi dulu. Buka lah. Ini aku tak tahu apa benda ni, tapi macam sedap lah. Cantik. Oh, Angkat kan? Orang gigit. Okay. Kan. aku nak tekan salmon kena letak wasabi. Alah, sikitnya untuk anjir. Buka ni. Dia dekat tepi. Tak boleh beri. Nah, wasabi putih. Okay, yang kedua. Sikit. Oh, kecap. Bismillah. Kalau lagi sikit, yang makan ni. Macam benda ni macam Aku banyak lagi. makan. Nampak tak? Dengar lah. Lama aku tengok dia. Tak aku makan ni. Sekali masuk ke? Ya. Naik di kepala tu. Kau asal nyuruh kat sini ya? Nampak kan? Pernah mulut aku.
Tak kira. Woi, saya pasal ni. Serius tu aku tak nak ada orang macam tu. Menyesal tu. Macam tadi lah. Mm-mm. Boleh. Ini sikit. Okay. Bayar ni. Bau dia. Naikkan kepala tu. Aku dah cakap tadi. Mu jangan buat. Kau jangan buat. Kau telan lagi. Kau telan. Aku dah cakap dah tadi. Jangan taruh kepala. Baca kau nak habiskan. Dia ketawa ni semua. It's the best lah. Teruk tu. Okay. Yang tadi tak boleh gigi. Dia jagi. Bicara lah. Air ready. Oh, tadi tak boleh tu. Berangin dia macam tu. Dia Batuk tak berhenti. apa yang first tadi? Dia tu lah. Oh, dia boleh. Banyak lagi ya? Banyak dia. Tak berhenti batuk tu. Dah ada dia. What we do here is go back. Kasih kicap dia sikit. Sini. Ada wasabi di ujung. Doa ganggu hidup. InsyaAllah. Wasabi. Ni dia ada apa ni? Tak silap. Ada dia buah wasabi. This one. Apa sih dia ada sotong pun. Perlu duduk dulu. Makan ni. Wasabi. Aku makan banyak. Ni kau punya. Dah ada tu kau punya. Aku juga ni. Kau punya tu. Apa ni? Tak payah hati ni. Ni pula. Mungkin benda yang bergoreng sedap je. Ini apa lah? Yang ni maki. Mak tahu dia maki. Ni simpan. Kenyang lagi. Seriously. Menang. Ya kenapa? Dia untuk wasabi. Shushi. Ini yang paling.
sushi dia pakai cuka yang lebih baik sikit. So kau try this one. Aduh, takut nak makan. Tapi tak apa, jatuh kena masuk ke situ. Kau nak giat? Makan ni. Ya. Makan ni. Aku rasa kau biasa makan banyak tu. First time tengok kau makan tak habis. Kita sikit. Wi, sila bagi Wi. Wasabi. Jadi ni. Dua sikit. Aku dah pesan kau jangan letak banyak wasabi. Macam dia dah kenyang ni. Ni power yang tinggal lah. Kau habiskan je lah. Nah, okey. Simpan je lah nanti. Alright. Guys, thank you for watching. Oh, aku memang tak boleh lah wasabi. Apa lah cili padi ke apa, aku okey. Wasabi memang aku tak boleh tu. Batuk sampai Boleh buat challenge kot. nak semput dulu aku batuk. Bahaya je hari ni. Aku rasa nak mati tu. Jangan lupa like video aku, subscribe dan tunggu video seterusnya. Ciao.